Asyik ambil sorry orang je kan. Ha, ni benda ni. Oh, masuk-masuk turun terus dah. Masuk-masuk flight terus campak lah tudung. Tengok belakang tudung lah. Siap berpimpin lagi. Pakai snorkel ke tu? Orang pakai nak tudung kat dalam tudung tau. Benda pakai nak tudung kat luar sedar. Benda tak sedar tu. Betul ya? Kau diam je. Kau memang akan suka nyata aku. Ni, tengok air benda. Kalau orang kat rumah hutan, sidar-sidar kain dekat depan rumah, kata, cikai, kau ingat ni apa? Tiba-tiba naik business class. Ha, sidai. Apa nama dia? Tudung. Apa lagi nak sidai? Bawa maruku. Alhamdulillah, tudung dah sempurna daya tadi. Setelah kejadian anak tudung di luar. Okay, boleh dah ready? Okay, biasanya kalau semua orang nak tahu kan, biasanya kalau boleh nak naik flight, yang akan siapkan beg hitam ni dan kelengkapan bonda. Mana bantal selimut tadi ni? Ha ni. Bantal selimut deratu ni sedap gila. Terlampau gebu. Design dia sangat cantik. Nampak tak? Ayu je. So orang lain dekat dalam flight apa bungkus pada Dasyang kan? Orang lain dalam flat pakai mas punya apa ni selimut. Bawa dia bawa selimut sendiri dan turun sarung. Lepas tu kat dalam ni kerayu. Buka mi, buka mi. So sebelum Yen uruskan benda tidur, si kopi ratu, romajella, kerayu wajib dan pencuci muka supaya perjalanan ni untuk silik gigi apa. Ni apa tu sunflower, akasia, akasia merah. Yep. Dia ada madu. Cuci muka. Cuci muka sebab boleh kata dalam flight kan travel jauh, perjalanan panjang, so tak elok muka make up lama-lama. So cuci muka dalam flight boleh tidur, relax je. Boleh solat sini. Mas. Dia suka mas, boleh solat. Okay, bonda, selamat tinggal. Tinggal, Yan. Bye-bye.